ilok ni. Eh? Beh! Oh, menoh weh pitu ni. Mari nak kacang aku ha. Menoh muni lawe ni. Eh, eh. Lawe. Lamu tu. Ah, takut weh diku tengok buka pula. Gocok. Mari. Eh. Ha, tuwe ya tak ada tunggu le seweng. Boleh makan lalu tak kena bayar. Gegel. Ha, dak dak dak. Tuwe makan gini no. Tangkap, tangkap. Kau hem, kau hem gini ya. Tak situ. Ini manjir. Eh, Mek Yang, aku nak beli nanti apa? Eh? Aku nak beli air kau. Tapi aku nak buka pintu tak pandang. Ya, tak sibuk kau. Tak tahu nak buka kok mana pintu, yo. Lom tengok ke tepi-tepi itu, eh? Tak sibuk kau. Tak buka pintu, yo. Haa, ya tak sibuk lah. Yaya, mau lagi mana? Kenapa mau aku nak pergi ke Mio? Loh, kok ada jalan yang lebih tau? Sudah paham, asal tengok ya tulik tunjuk lupa kok ni. Kok ni ngak, kok leh hutan ni ngak? Lah, awak reka lah. Bodoh mu jadi kapi lah. Jalan lebih tau. Mung bodoh, kok mung lah. Tak cahaya mung. Kok mung nak pengen apa? Jalan kok ni, kok ni. Kok ku ha, kok ni hoku. Kok ku nak pergi. Kok ku nak pergi. Kok ni hoku, kok ni. Ya ya. Cuma. Dua gapo tu nampak sungguh mulut macam mucung tu eh. Ni lah duk kukunya ni. Ni kukunya jamin dulu ni bek ni ni. Jamin lani weh tak mahal dah bek ni. Jamin lani weh pesan logo ni masuk le palo yo tu ke gingan na tubuh. Hey. Kok mana pintu? Nuh, pintu. Kok ini? Cumi ini. Sawadikah, kukucun, ha? Toka di chan, ka, ya, ya, teruk, niyo, tanbun, tapayo, anpeyi, niyo, chan, wat, narasiwa, naka. Wani di chan, marengah, namtuan, naka, pisan, chan, wat, sedan, top, day. วันนี้ฝนตกหนักทำให้พื้นที่น้ำป่าไหลหลากนะคะขณะดิฉันเองต้องอยู่ในน้ำและก็น้ำก็ต้องพาไปดิฉันนะคะโอ้น้ำท่วมจริงๆเลยดูน้ำเยอะมากเลยในสวนยางคงก็จะคลิปยังไม่ได้เลยนี่เฮ้อน้ำเยอะมากเลยดิฉันขอรายงานเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะฝนฟ้าอากาศในวันนี้พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะวันนี้พบกับดิฉันยาย่าตะโลมิยอวันนี้ที่ศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโอ้น้ำท่วมอีกแล้วนี่โอ้ฝนตกหนักจนทำให้ดิฉันนี่จะอยู่บนดินไม่ได้ต้องมาอยู่บนต้นไม้นะคะโอ้อยู่บนต้นไม้จริงๆเลยดูนี่โอ้ยุงอะไรก็เยอะมากเลยนี่ดิฉันก็รายงานเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ